Oke, okay, udah. Keren. Oke. Okay. Ah, sabar dulu guys ya. Kiri. Go, go, go. Go, go, go. You on the stairs? They're in dense our position. Di atas ada seorang. Atas pintu belakang ada eh, vision seorang. Dekat tangga ada seorang. Pintu belakang terbuka eh. Pintu belakang terbuka, hati-hati. Pintu buka, isinya bawa. Ami, ami. Kat pintu belakang tu ada eh, belakang kita hati-hati. Ada. Derek, don't forget your pin code. Saya dekat dia. Dekat pintu belakang tu ada? Ni. Derek. Saya nak mati ni. Yup. Dia dekat atas tangga lu. Ah, pintu depan masuk sikit eh. Dekat atas pintu tu clear eh, atas pintu tadi. Loading. Vision beside the step. Hello? Back me up. Ada seorang kat tangga nak naik trigger. Heal. Darren, heal. Darren, heal. Your ammo. Ammo. Makan pil kuat dengan pakai bandage. Aku masuk belakang eh. Shit, I don't have a band-aid. Never mind. Sabar, tolong kau. So what's the plan? Ada seorang dekat tangga. Thank. Ini terlampau tembak yang vapor ni. Jangan tembak saya muka, jangan tembak saya. Tak apa, tak tembak, tak tolak yang kita dalam squad. Ah, lupa. Darren. Heal yourself, Darren. Ya, Darren. Darren. Makan pil kuat. Take the pil kuat. Enggak, cakap sebenarnya, cakap sebelum nanti ni, bahasa belacan ni. No visual on the after. Tuan muka, jangan keluar dulu tuan muka. Sakit kepala dia, apa geng. Panas dia. Tuan lu nak asyik ada lebih? Ada. Saya ada ni. Kalau tuan lu nak. Saya yang tu, yang untuk dulu jadi 30. Oh, magazine. Alamak, magazine tak ada. Ame. Tinggal. Wah, sakit ya, tak ada magazine. Jangan pergi muka. Kamu kau ada berkuat sikit. Bagi saya satu ya.
Flying bandage. Thank you. This is so hard. Harder than I expected. Yeah. She changed her position. Ada airball lagi ke? Besi meh. Jo, andui. Jangan lupa, Mana? Kena ya. Bantai. Dijamu, mate. Zeven tak expect apa kan, memang power dia orang.